Okey, okey, Sira beri laluan kepada pokok-pokok yang hendak lalu. Okey, jalan clear ke tak? Oh.
Sekejap ya, sikit lagi. Hei, hilang lah lo. Silakan, silakan. Lalulah, lalulah. Ba, video ba, Bandung. Bandung, Bandung, ambil video. Hei, Nam. Tak clear. Tunggu lah. 1, 2, 3. Woo! Tau. Okay, next. Dah, tunggu sikit. Oh, takak aku kering tu. Panas eh, hujan-hujan pun panas tu. Oh, cabaran. Oh. Alhamdulillah. Ikutkan batang eh. Batang pangkal yang kedua eh. Tadi yang first punya pangkal pucuk sekali dah settle. Sekarang yang kedua. Okay, actually Riz pakai helmet, tapi aku pakai sekarang pasal buka lah, pasal nak record face to face. Okay, mungkin korang perasan kot benda ni. Okay, ni pandangan daripada atas. Okay, sekarang kita yang ada tinggi kat workshop area Rotan Valley Ringlet. Okay, belakang tu kebun.